Sekarang saya jemput yang berhormat Pak Goh untuk berucap. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Puan Yang Niptua, terima kasih kerana memberikan ruang kepada saya untuk turut serta membahaskan Belanjawan 2026 yang telah pun dibentangkan oleh Yang Amat Muhammad Tambun pada minggu yang lalu. Saya menghargai usaha kerajaan membentangkan hala tuju fiskal negara dalam keadaan ekonomi dunia dan domestik yang tidak menentu. Namun walaupun belanjawan ini dikatakan sebagai berdisiplin dan inklusif, ia masih belum menampakkan keberanian politik dan kejelasan visi ekonomi nasional yang benar-benar diperlukan untuk memulihkan keyakinan rakyat dan para pelabur. Hari ini tekanan hidup rakyat bukan retorik kosong. Ia nyata dan bersifat pelbagai dimensi. Rakyat berhadapan dengan kenaikan kos sehari hidup, kenaikan kos sewaan kediaman di bandar-bandar utama, Kadar upah yang hanya sedikit meningkat berbanding kenaikan harga barang-barang yang melambung tinggi dan juga perubahan struktur bil utility, api dan air yang menambah beban isi rumah. Walaupun KDNK negara diunjur berkembang antara 4 sehingga 4.5 peratus pada 2026, ramai keluarga yang masih bergelut untuk menampung perbelanjaan asas. Ini berlaku apabila lebihan hasil fiskal tidak diterjemahkan dalam bentuk bantuan kepada golongan sasa secara berterusan dan berkesan. Bawah ini kerajaan memperkenalkan sokongan one off seratus singgit sara dan juga langkah-langkah lain untuk mengurangkan tekanan kos sara hidup jangka pendek. Namun bantuan sekali bayar ini tidak mampu menampung beban yang ditanggung oleh rakyat yang disebabkan kos utiliti dan harga barangan keperluan yang meningkat secara berterusan. Sementara itu, walaupun statistik menunjukkan gaji purata ataupun medium naik pada tahun 2024, kenaikan tersebut masih belum mencukupi untuk menampung kos hidup sebenar di kawasan-kawasan bandar dan luar bandar, terutamanya bagi golongan berpendapatan rendah yang bergantung kepada upah harian mereka. Mengenai penyasaran subsidi dan bantuan sosial, pelaksanaannya mestilah adil, telus dan berperi kemanusiaan. Subsidi petrol masih bersifat regresif. Daripada setiap RM100 subsidi bahan api, golongan B40 hanya menerima RM4 sahaja Manakala T20 menerima RM42. Ketidakseimbangan ini mempeluaskan jurang antara kaya dan miskin. Dan lebih menyedihkan lagi, satu daripada lima isi rumah miskin tidak memiliki kenderaan. Maka mereka langsung tidak menempati subsidi petrol ini. Jumlah subsidi bahan api dianggarkan sebanyak 22 bilion ringgit setahun. Daripada jumlah ini, hampir 6 bilion mengalir kepada kumpulan T20. Dasar sebegini mesti disemak semula dengan segera dan dalam masa yang sama, peruntukan Jabatan Kebajikan Masyarakat Kekal sekitar RM31 bilion ringgit mencakupi hanya 560,000 penerima. Sedangkan untuk menampung semua keluarga miskin, jumlah yang diperlukan adalah sekurang-kurangnya 6 bilion ringgit. Walaupun kadar kemiskinan mutlak iaitu yang pitulah menurun daripada 62% kepada 5.1%, kemiskinan relatif meningkat kepada 16.7%. Dan ini bermakna semakin ramai rakyat berada di hujung jurang kemiskinan dan satu kecemasan kecil saja boleh menjerumuskan mereka ke dalam kemiskinan sebenar. Pagoh, Kota Melaka boleh minta laluan tentang kemiskinan. Kemiskinan. Uh, tim, Timbalan speaker, tentang Bajan, kemiskinan Pagoh. Kemiskinan. yang berhormat Pagoh tidak bagi laluan, sila duduk. Boleh, Pagoh, kemiskinan tak tentang rakyat masalah tidak, rakyat kemiskinan. Tidak, tidak bagi laluan. Kemiskinan. Tu yang tua penting. Ada yang hidup mewah yang lari Muhammad. ke luar negara main golf. Yang Muhammad kata Melaka sila dekat, duduk. Dekat uh, Timur Tengah main yang golf ke sana. Didakwa. Perlu berhati-hati. Yang Muhammad sila duduk. Anak menantu. Bagus. Yang Muhammad, Yang Muhammad kata Melaka sila duduk. Sila duduk. Yang Muhammad. Sila duduk Kalau tidak boleh rehat dulu Yang berhormat Anak menantu ni Yang berhormat Kota Melaka Sila duduk Amaran pertama Pendang Tuan-tuan, subsidi bukan angka yang boleh dikurangkan sewenang-wenangnya. Ia adalah pelindung kepada rakyat yang berpendapatan rendah. Dan apabila subsidi dipotong sementara bayaran khidmat hutang mencecah hampir 14% daripada perbelanjaan mengurus, mesej yang diterima rakyat ialah keutamaan kerajaan lebih tertumpu kepada membayar bunga hutang berbanding dengan kesejahteraan mereka. Berkenaan dengan bantuan sosial kepada rakyat, tuan Yang Deputua, saya ingin mencadangkan agar kerajaan menginstitusikannya secara automatik berasaskan data pendapatan sebenar rakyat. Saya fikir tidak perlu lagi rakyat memohon saban tahun melalui karenah birokrasi yang menyebabkan kelewatan penerimaan bantuan Pengkalan data prima sepatutnya disepadukan antara agensi seperti LHDN, JKM, KWSP, E-KASIH dan Jabatan Pendaftaran Negara. Sistem ini boleh mengenal pasti isi rumah B40 dan M40 secara automatik dengan penilaian kelayakan dibuat secara dalaman setiap tahun. Hanya apabila berlaku perubahan besar, barulah kemas kini dilakukan dan ini menjimatkan masa, mengelakkan keciciran dan yang paling penting melindungi kebajikan rakyat. Ketua ini Ketua, kerajaan mesasakan hasil sebanyak 334.1 bilion pada tahun 2025 dan diunjur meningkat sedikit pada 343.1 bilion pada tahun 2026. Namun apabila KDNK berkembang pada kadar 4 sehingga 4.5%, kenakan hasil yang kecil menunjukkan asas percukaian negara masih sempit. Anggaran hasil yang kekal di bawah 15% daripada KDNK menggambarkan bahawa kita belum berjaya memperluaskan rangka percukaian negara secara adil dan menyeluruh. Justru yang perlu dilakukan oleh kerajaan ialah memperkukuhkan sistem hasil negara dengan cara yang progresif dan ini akan dapat memastikan yang berkemampuan menyumbang lebih dan yang kurang berkemampuan tidak terus ditekan. Dan dalam masa yang sama, hutang negara kini mencecah lebih 1.4 trilion. Bayaran khidmat hutang sahaja berjumlah hampir 14% daripada keseluruhan perbelanjaan operasi dan ini satu keadaan yang tidak boleh diabaikan. Apabila kerajaan meminjam untuk membayar bunga hutang lama, ia bukan pengurusan yang berdisiplin tetapi resipi untuk berlakunya malapetaka petaka ekonomi nauzubillah min zalik. Oleh itu saya menggesa kerajaan supaya mengumpulkan satu pelan jalur penurunan hutang atau dengan izin fiscal glide path iaitu satu pelan yang jelas dengan sasaran menurunkan nisbah hutang negara kepada KDNK secara berperingkat di samping memastikan setiap pinjaman baru digunakan hanya untuk perbelanjaan produktif. Saya juga ingin menarik perhatian bahawa perbelanjaan pembangunan menurun daripada 92 bilion pada tahun 2024 kepada sekitar 81 bilion saja bagi tahun 2026 iaitu pengurangan hampir 6% daripada tempoh 2 tahun. Dan ini bukan sekadar angka di atas kertas saja, Dato' Yang Dipertua. Kesan pengurangan ini sangat nyata di lapangan. Projek menaik tarif taraf jalan luar bandar ditangguhkan. Pembinaan sekolah baru tertunda dan hospital daerah masih menunggu kemudahan asas seperti mesin dialisis ataupun bilik rawatan tambahan. Tanpa pelaburan pembangunan yang kokoh, jurang antara kawasan bandar dan luar bandar akan semakin melebar. Bagi penduduk di kawasan Felda, kampung dan pekan kecil, pembangunan infrastruktur bukan kemewahan. Ia adalah prasyarat untuk mereka keluar daripada kitiran kemiskinan. Apabila jalan rosak, babur tidak datang. Apabila sekolah lambat dibina, anak-anak ketinggalan. Dan apabila hospital kekurangan kemudahan, kesehatan dan produktiviti rakyat terjejas. Justru kerajaan perlu menilai semula keutamaan fiskal agar perbelanjaan pembangunan tidak menjadi mangsa penyematan jangka pendek. Setiap ringgit yang dibelanjakan untuk infrastruktur asas mestilah dilihat sebagai pelaburan jangka panjang yang membuka peluang ekonomi, meningkatkan daya saing wilayah dan juga menghidupkan semula ekonomi luar bandar. Sebagai jalan ke hadapan tuan Yeb Ketua, saya mencadangkan supaya kerajaan mewujudkan satu dana pemulihan pembangunan luar bandar. Ya ini berbilang tahun ataupun dengan izin multi-year rolling fund for luar bandar yang diurus bersamaan dengan kerajaan negeri dan juga pihak berkuasa tempatan untuk memastikan projek infrastruktur asas yang kritikal dapat diteruskan walaupun berlaku penguncupan fiskal sementara maka dengan cara ini pembangunan tidak terhenti dan rakyat luar bandar tidak terus menjadi mangsa ketidakseimbangan ekonomi negara dalam sektor pendidikan Tuan dan Pertua bertahir ini kita dikejutkan dengan kejadian-kejadian yang amat menyayat hati jenayah buli, bunuh dan rogol berlaku di sekolah dan ia melibatkan pelaku dan mangsa dalam kalangan anak-anak yang masih berumur remaja. Apa jadi dengan sistem nilai dalam sistem pendidikan di negara kita? Saya tidak ingin nak menuding jari kepada sesiapa, namun sudah sampai masanya kerajaan, khususnya Kementerian Pendidikan, mengkaji keseluruhan sistem yang ada untuk mencari punca dan penyelesaian kepada masalah ini. Apakah bentuk dasar dan mekanisme yang perlu dilaksanakan dalam memperbaiki sistem nilai dalam kalangan anak-anak bagi memastikan sekolah dan institusi pendidikan menjadi tempat yang lebih selamat untuk menimba ilmu dan juga membentuk sahsiah pelajar. Saya mencadangkan supaya sebuah pelan pendidikan sahsiah yang khusus dan menyeluruh mesti digubal untuk membentuk kepribadian pelajar yang seimbang selaras dengan matlamat falsafah pendidikan kebangsaan. Pelan pendidikan ini mestilah mengambil kira semua bentuk cabaran masa kini termasuklah pengaruh media sosial, kecerdasan buatan dan juga kesihatan mental dalam membentuk minda dan jiwa pelajar. Dalam bidang kesihatan pula, Tuan Pertua, skim perubatan madani telah diperkenalkan dengan niat untuk membantu golongan B40 mendapatkan rawatan asas di klinik swasta. Namun realitinya penyampaian masih tertangguh dari segi liputan dan kapasiti. Antaranya pada suku kedua 2024 sebanyak 123,572 pesakit menerima manfaat melalui skim ini dengan wang perbelanjaan hanya kira-kira 14.3 juta untuk tempoh tersebut. Pakar Kesihatan Awam memberikan amaran bahawa pembangunan perkhidmatan kesihatan di kawasan luar bandar masih jauh ketinggalan. Misalnya, dana pembangunan perkhidmatan kesihatan luar bandar tahun lalu adalah 121.3 juta ringgit berbanding 246 juta ringgit untuk bandar iaitu perbezaan hampir dua kali ganda. Apabila peruntukan dan liputan kesihatan antara bandar dan luar bandar tidak seimbang, mutu perkhidmatan kesihatan akan terjejas terutamanya bagi masyarakat di luar bandar. Tersi yang dipertua, sebelum saya mengakhiri perbahasan ini, saya ingin menyentuh mengenai nasib rakyat Palestin, terutamanya di Gaza. Dunia kini berbicara tentang gencatan senjata di Gaza. Namun kita tahu gencatan senjata tanpa keadilan hanyalah selang masa antara dua serangan. Selagi jenayah genosid berterusan, maka selagi penjenayah tidak dihukum, maka selagi hak rakyat Palestin dinafikan, maka selagi itulah keamanan hanyalah janji palsu dan kosong saja. Malaysia mesti menyatakan sikap yang tegas dan prinsip secara berterusan terhadap rejim Zionis Israel dan para sekutunya termasuklah Amerika Syarikat yang bersekongkol melakukan jenayah genosid ke atas rakyat Palestin. Justru, Perikatan Nasional membantah sekeras-kerasnya kehadiran Presiden Trump ke sidang kemuncak ASEAN di Kuala Lumpur Jangan ketika rakyat Palestin bermandi darah dan kebuluran di bumi Gaza, Trump disambut dengan gah dan kilang gemilang di bumi Malaysia. Dan bagi pihak rakyat Malaysia, Perikatan Nasional menzahirkan kemarahan dan bantahan sekeras-kerasnya terhadap pentadbiran Amerika Syarikat yang bersekongkol dengan rejim Zionis Israel ini. Terima kasih. Tuan yang dipercayai. Terima kasih yang berhormat Pak Alih-alih Muhammad, saya menangguhkan mesyuarat sekarang dan akan bersambung semula jam 2.30 petang.